Assalamualaikum dan selamat petang kelas. Kita akan sambung dalam video ini daripada video sebelumnya berkenaan pembinaan seal order entry form. Okey, di sini kalau anda lihat borang ini saya telah kemaskan sedikit dari segi maklumat di dalam item-item yang dipesan oleh pelanggan. Seperti dari segi saiz ruang dan sebagainya. Begitu juga dari segi ini saya telah boldkan label-label ini. Saya telah flush to the right supaya dia rapat dengan data yang disimpan, yang ditunjukkan. Jadi borang ni semakin nampak semakin kemas. Cuma ada beberapa perkara lagi, antaranya ialah employee number ini. Employee number ini kita boleh buat supaya ada combo box, supaya employee dia boleh kita employee pilih sahaja employee mana, bukan kita kadang-kadang dia boleh lupa nombor ID dia. Dan jadi kita untuk sebagai kawalan kita boleh buat combo box di sini. Satu-satu organisasi mengandungi berbagai jenis pekerja. Dan bukan semua pekerja mengendalikan sales order. Oleh itu, kita inginkan supaya bila kita combo box di employee number ini, combo box itu hanya menenaraikan pekerja-pekerja yang merupakan pekerja-pekerja tertentu seperti sales person. Oleh itu, dalam jadual customer table, dia menenaraikan semua employee, tidak kira sama ada mereka ni salesperson atau accountant atau sebagainya. Jadi kita ingin masukkan di dalam combo box ini hanya salesperson, senarai salesperson. Jadi kita perlu buat satu query untuk kita menenaraikan hanya salesperson. Okey, jadi untuk sale order form ini kita tutup dulu dan kita pastikan kita save. Okey, selepas itu kita pun buatlah satu query untuk mencari salesperson. Kita klik query design dan kita pilih employee table. Kita pilih employee table. Okey, kita klik close. Kemudian kita masukkan dalam jadual ini, kita masukkan employee dalam kriteria pin ni, kita masukkan employee ID, last name, first name dan middle name dan juga type ID. Okey. Dan kita di dalam query ini kita hendak limitkan resultnya kepada hanya salesperson. Dan salesperson di dalam jadual employee type, kita akan dapati bahawa salesperson adalah employee type number 30. Okey. Jadi di sini kita letakkan kriteria pemilihan employee type ID ialah 30. Jadi kita type di ruangan kriteria, row kriteria kita letak 30. Okey. Jadi kalau kita save dahulu, kita save sebagai salesperson query. Kerana query ini ialah untuk kita senaraikan salesperson. Dan kita boleh cuba run. Bila kita run, kita dapati bahawa dia tidak menenaraikan kesemua employee, tetapi dia hanya menenaraikan employee yang type-nya ialah type 30. Dan kita tunjukkan tadi di dalam employee type table type 30 adalah salesperson. Okey. Jadi okey, ini kita dah selesai. Maka kita boleh kembali kepada sale order form tadi. Kita lihat design view untuk sale order form dan kita ingin ubah suai di sini di ruangan employee number. Kita ingin wujudkan combo box. Jadi kita di kotak employee ID ni kita delete dan kita masukkan combo box. Kita letak di tempat yang sama, gantikan tempat dia. Dan bila wizard ni keluar, kita pilih I want the combo box to get the values from another table, klik next dan kita
view query, sebab kita dah buat query untuk cari salesperson. Jadi kita klik salesperson query, klik next, dan kita ingin memasukkan senarai, kita ingin memasukkan maklumat berkenaan dengan berkenaan dengan nama-nama employee ini. Okey. Jadi kita klik, kita hanya ambil itu saja, employee ID dan type ID kita tidak ambil. Kita klik next. Kita assign, kita susun, kita sort employee berdasarkan mula-mula berdasarkan last name. Ini ialah di negara barat, mereka menggunakan last name. Kemudian kita sort sebagai dia melalui first name, dan akhirnya kita sort menggunakan middle initial. Kita klik next. Dan ini ialah senarainya. Jadi kita boleh, kita lihat mengikut senarai ni, kita boleh kecilkan sedikit supaya tidak terlalu besar combo box ini. Dan of course middle initial kita boleh kecilkan sebab initial hanya satu huruf sahaja. Mungkin yang lain ni kita cuba besarkan sedikit. Jadi klik next. You can store value available fields. Okay, saya buat sedikit kesilapan. Apabila saya lihat available fields, tidak ada employee ID, sedangkan employee ID lah yang hendak disimpan. Oleh itu saya perlu pergi kepada back. Jadi available fields saya perlu masukkan employee ID. Mungkin saya letakkan dia di atas. Okay, jadi saya adjust mula, masukkan pula. Okay. Tetapi bila sort, saya perlukan last name, first name dan middle initial. Okay, kita boleh kecilkan ruangan-ruangan lain ini mengikut kesesuaian. Klik next. Okay, jadi medan yang kita perlu simpan data berkenaan dia ialah employee ID. Kita akan simpan di dalam jadual sale order. Jadual sales order, sale order lah. Dan kita akan simpan dalam ruangan employee ID. Klik next. Kita namakan combo box ini kita namakan sebagai salesperson combo. Okay, finish. Jadi anda lihat dia dah ada di sini. Dan nama ni pun saya rasa kita perlu tukar, kita perlu ubah, iaitu ini kita type balik employee hash. Dan ini sebenarnya saya resizekan sahaja untuk bagi lebih kemas. Dan ruangan ini saya boldkan dan saya tepikan dia. Okey. Seterusnya, kalau anda seterusnya ini employee ID combo box ini saya perlu saya perlu namakan dia. Sekarang ni nombor dia ialah combo sahaja. Jadi saya perlu namakan dia sebagai employee ID combo. Okay.
Dan kalau anda lihat sekarang, kalau kita, jadi ini dia combo ni dah selesai. Jadi ini combo, sekarang kita boleh pilih. Namun begitu, kalau kita gunakan tab, kita klik tab, kita akan lompat ruangan employee number itu. Sedangkan sepatutnya dia selepas saya order, bila kita tekan tab, dia akan pergi pada employee number. Jadi untuk kita adjust yang itu, kita pergi balik kepada design view, kita pergi klik property sheet, selection type ni kita pilih form, dan kita pergi kepada kita pergi kepada, bila kita dah pilih ni, kita dah pilih di form, kita klik tab order. Dan yang tadi employee ID combo ni kita nak second, kita nak dia yang kedua selepas sale order ID. Kita highlight dia dan kita drag dia bawah ke atas. Bila kita save, kita klik OK. Kalau kita lihat semula, selepas ini kita, kalau kita tekan tab, dia akan pergi ke employee number. Okay. Jadi satu lagi ialah, sekarang kalau kita lihat sales order form ni, kalau kita klik button next kepada next record, dia pergi kepada sale order nombor 8. Although sepatutnya bila kita klik next, dia pergilah kepada sale order yang berikutnya, tapi dia telah lompat. Oleh itu kita akan buat sorting. Okay, untuk kita sort, kita pergi balik kepada design view, kita pergi property sheet, dan select type ni form. Okay, lepas tu kita pergi pada order by. Okay, data, kita order by, kita type lah dia order by sale order ID. Okay, sale, kita type sale order ID. Kalau kita, jadi make sure apa yang kita type ni sama seperti nama control box ni. Kalau kita lihat, yes, control sale order ID, yes, seperti itu. Okay. Okay, employee ID ni pun sebenarnya kita boleh kecilkan sedikit. Okay, jadi kalau save dan kita lihat balik, ni sale order number 10001. Kita, kalau kita klik button next record, kita akan dapati dia pergi mengikut susunan. Okay. Jadi sale order, okay, satu lagi sale order yang kita ingin betulkan ialah kita tak nak nama ini, kita tak nak sale order form yang dipaparkan, tetapi kita nak sale order entry. Jadi ini perkara mudah sahaja, kita dia klik di sini, ubah di sini. Okay, kalau kita semak balik, sale order entry kita dah selesai. Okay,